tarik balik. Fleksibel. Pertama ini baru namanya testing. Kita test. Pasal dia pusing sana balik. Oh, auto je nak auto tu yang masuk ah. Aku lepas. Ha? Lepas dia akan bidah terus bila sana. Terus bila sana bila aku tarik lagi. Ingat tu kata dia. Dia jadi macam sistem main game lah. Hmm. Bila aku tak tayar tu mesti. Motor.